Masa saya nak kutip dia, saya nak cerita dekat tuan-tuan. Saya tak pernah dapat daripada orang kaya. Saya tak harap daripada orang kaya. Jutawan, hartawan, semua saya tak harap. Saya, yang bantu saya ni orang-orang kampung macam tuan-tuan ni. Yang noreh getah, yang buat sawah padi, yang cucuk tanam, yang jual ulam, yang jual buah. Inilah pendukung-pendukung dan penyokong kepada institusi pengajian yang saya buat tu. Yang kaya, mungkin mereka bantu banyak tempat lain. Orang kampung macam tuan-tuan. Yang mari bagi RM10, yang bagi RM100, yang bagi RM1000, yang bagi RM500, yang bagi RM300. Orang kampung macam mokcik-mokcik ni, macam mokcik-mokcik ni, orang kampung. Ada satu orang makcik ni di Langkawi, Kedah. Dia panggil saya, dia duduk dekat kampung, nama kampung tu Candek Kura. Saya pergi mengajak, dia jumpa saya dekat masjid. Dia kata, ustaz, ustaz nak buat sekolah agama ke? Ya makcik. Ustaz nak buat mahat tahfiz yang mengajak Al-Quran tu ke? Ya makcik. Ustaz, makcik tak bawa duit malam ni. Esok ustaz boleh tak pergi ke rumah makcik, makcik nak bagi? Saya kata, boleh makcik, boleh. Saya kata, boleh. Rumah makcik di mana? Dia pun bagi tahu. Ha, tabung jalan, tuan-tuan slow-slow bubuh duit. Ha, makcik tengok dalam beg tu yang paling besar, makcik nak bubuh. Jangan bubuh yang paling kecil, yang paling besar, makcik, insyaAllah. Ada sikit, bagi sikit. Ada banyak, bagi banyak. InsyaAllah. Allah Ta'ala balas kebaikan dia. InsyaAllah. Saya sambung cerita. Makcik tu kata, ustaz, boleh tak pergi rumah makcik? Saya pun kata, insyaAllah. Esok, saya akan pergi ke rumah makcik. Esok, saya pun pergi, tuan-tuan. Rumah dia, rumah kampung, dhaif saja. Rumah kayu. Dia kata, ustaz, jangan naik rumah makcik. Ustaz tu badan besar, nanti runtuh rumah makcik. Dia kata, ustaz duduk bawah. Saya pun duduk bawah. Dia pegang duit. Ah, bubuh dulu. Jumpa semua orang. Slow-slow, jangan laju-laju. Jumpa semua orang. Bagi semua orang boleh bubuh duit. Slow-slow jumpa. Ah, kalau nak mudah adik, bagi tabung tu dia berjalan. Jalan-jalan adik tunggu belakang. Ah, semua pegang tabung tu. Bagi dia berjalan. Jalan, tolak-tolak tabung tu. Ah, adik tunggu belakang. Ah, jangan tak tunggu pula. Tolak makcik, tolak slow-slow makcik, nah, tolak slow-slow. Bagi berjalan, nah, gitu. Ni yang tengah ni tak berjalan pun tak pun. Ha. Jalan belah ni dulu, habis berjalan belah ni, ha, bagi berjalan. Nak lintas tu payah depan orang perempuan, duk belaga betih, ha, bagi berjalan. Okey, baik. Saya kata, makcik nak bagi apa? Dia kata, ustaz, makcik nak bagi barang sikit. Bagi benda sikit. Saya kata, tak apa makcik. Dia pun bagi dekat saya satu bungkus. Bungkus dengan surat khabar tu, seketul tu dia bagi kat saya. Dia tak wayak apa dia dalam surat khabar tu. Dia tak bagi tahu. Saya duk ingatkan dia bagi kuih, dia bagi cucuk. Saya pun ambil, letak dalam kereta. Saya pergi makan, benda tu duduk dalam kereta. Saya naik kereta, saya buka-buka tuan-tuan. Saya tengok dalam tu ni, dia bagi dekat saya duit RM25,000 Malaysia. Kalau saya tak silap. Kalau saya ingat saya lah tahun 2012 tu, 10 tahun yang lalu. RM25,000. RM250,000. Ha, macam tu lah apa-apa. Orang susah. Orang susah bagi RM25,000, RM250. Ni saya nak cerita dekat tuan-tuan. Orang Langkawi buat. Tuan-tuan duduk di Bentong ni pun boleh buat. Orang susah.
Hari itu saya nak balik rumah saya di sana nak naik feri. Saya beritahu dekat sahabat saya Allahyarham. Saya kata dekat dia pun meninggal dah. Saya kata Abang Lon, bawa saya pergi rumah makcik tu balik. Saya nak jumpa makcik tu. Dekat-dekat Zuhur saya sampai. Saya kata makcik, banyak sangat makcik bagi ni. Saya nak ambil pun tak sampai hati. Sebab makcik ni susah. Saya kata, makcik, ambillah sikit makcik guna. Sikit kita buat untuk akhirat. Dia kata, ustaz, makcik tak mau dah. Makcik nak bagi ke ustaz. Ambil. Ustaz buatlah untuk makcik. Saya tanya dia, makcik ambil duit mana, makcik? Dia kata, ustaz, makcik ni menikah dengan pakcik dulu ni. Allah Ta'ala uji kami. Kami tak ada anak. Nikah lama, makcik tak beranak. Duduk makcik dengan pakcik. Pakcik dah setahun dah meninggal ustaz. Tinggal makcik seorang-seorang. Tinggal makcik seorang-seorang. Makcik pun tua dah. Makcik pun tak sihat. Ni makcik ada tanah ni ustaz. Yang makcik duduk ni tanah makcik. Mak kepada makcik tinggal tanah ni tanah pusaka. Makcik tak ada anak. Tak ada anak. Cucu lagi tak ada lah. Anak pun tak ada. Ni makcik nak buat apa kata ni ustaz? Makcik nak buat balik berjumpa dengan Allah kata ni ustaz. Makcik tinggal tanah ni dia tak sempat buat kebajikan. Pakcik tinggal tanah ni tak sempat buat kebajikan. Makcik nak tinggal tanah ni ustaz. Makcik nak tanah ni jadi kebajikan. Jadi makcik jual tanah ni ustaz dekat satu orang. Tu saya kata ni makcik jual, makcik duduk macam nak. Makcik buat perjanjian dengan dia. Selagi mana makcik hidup, makcik nak tumpang duduk atas tanah ni, makcik tak ada rumah. Nanti makcik ni ambil lah tanah ni. Makcik jual. Makcik jual banyak mana dia beritahu lah. Ada 5 buah sekolah. Sebuah masjid yang tengah duk buat. Dia bahagi-bahagi duit tu. Last ni makcik nak bagi ke ustaz 25,000. Ni makcik simpan lebih kurang dalam 10,000 untuk makcik nak hidup. Kalau makcik nak mati pun ada dah duit khairat. Saya pun balik. Bulan depan saya pergi pula nak mengajar. Saya bagi tahu dekat sahabat saya tu. Saya kata, "Manan, jom kita jumpa makcik tu." Kami pun daripada tu pergi lintas depan rumah dia. Gigi jumpa dengan orang, orang kata, "Ustaz, makcik tu meninggal dah ustaz. 2 minggu dah meninggal dah." Tuan-tuan, dia sempat buat persiapan untuk dia meninggal. Saya nak tanya diri saya hari ini. Saya nak tanya kepada ayah-ayah yang berada di bawah khemah. Saya nak tanya kepada ibu-ibu yang berada di bawah khemah. Ayah, ibu, makcik, kita nak balik bertemu dengan Allah. Apa persiapan yang kita nak bawa balik? Tuan-tuan jangan takut mati. Ni masalah tuan-tuan, takut mati. Oh ustaz, takut nak mati ustaz. Mu takut pun mu mampu. Mu tak takut pun mu mampu. Ha. Payah sangat nak faham. Mu takut pun mu mati. Mu tak takut pun mu mati. Betul ke tak? Betul ke tak? Ha. Sini dia panggil apa? Mati kau mampu? Ha? Boleh belakang. Boleh belakang, apa-apa kata? Mati pun boleh, mampuh pun boleh. Ha, macam bapa kata boleh belakang, saya ambil mampuh lah. Mu berani pun mu mampuh, mu tak berani, mu takut pun mu mampuh. Habis tu yang nak takut buat apa? Oh pelik, oh takut ustaz. Takut nak mati ustaz. Awak, mu takut kata mu mati, mu tak mati kok? Mati. Yang kena takut ni tuan-tuan, bekalan nak mati tu tak cukup. Takut apa mati? Oh dia duduk pergi mengaji, dia kata nak tanya ni, tanda-tanda mati ni ke apa?
Oh, dia kata saya tak mati lagi ustaz. Saya ni ustaz sihat. Hei makcik makcik, syarat nak mati bukan sakit. Hei jangan duk kata yang sihat tak mati. Hei saya sihat ustaz. Berlambak ramai orang yang sihat mampu dulu. Hak duk sakit tak mampu mampu. Ada orang kencing manis 40 tahun tak mampu tuan-tuan. Mai budak muda kencing kahwin 4 hari mampu tuan-tuan kena kata. Tak ada. Eh ustaz, saya muda, saya tak mati. Syarat mati bukan tua. Awak mu ingat mu muda mu tak mampu? Mampu. Hak tua tak mati-mati, yang muda mampu dulu. Eh dalam masyarakat, dalam kampung tuan-tuan, dalam tempat tuan-tuan ni, saya nak tanya, ada tak yang anak-anak mati dulu daripada mak bapak? Ada ke tak? Ada ke tak? Ada. Syarat mati bukan tua. Syarat mati dah. Bukan hang sakit dah. No, no, no. Ustaz, ya. Syarat mati itu apa dia ustaz? Syarat mu mati bila mana mu hidup. Tanda mu nak mati bila mana mu hidup. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti dan pasti dan pasti akan mati.